baru balik daripada melawat dengan kawan meninggal. Tepi tu ada itik salai. Kenapa itik salai? Tepuk dia makan itik salai. Ya, itik salai ya? Macam mana yang nak makan ni dia? Yang hari tu masa hari KL lalu dah. Kan ibu dah terdouble loader dah. Lemon saya dah terdouble loader. Nah, sambal. Tapi macam manis lah. Jom. Nak macam tu kan? Tak tahu banyak, tapi suka. Thank you.
sudah ya. Curiti. Kuah dia sedap. Ambil. Ambil lagi. Mana ambil?